Presidente Nicolau Lobato. Hai, bye. Kereta tak boleh masuk dalam. From Malaysia. So, kita duduk macam ni je. Mereka pun malu, aku pun malu. Lepas kata ada buaya dalam laut. Biasanya di sini cuma Kayu api pun mereka jual kat sini. Mereka ikat kat tepi ni. Umur 55 tahun tapi nampak muda. Nasi. Berapa satu? Awas tu berapa lama di sini? Yang ini $8. I'm Nona, I'm from Timor-Leste. Shopping mall terbesar di Timor Leste. Bang Rau dekat sini. Jom pergi makan. Pantai Kelapa. Sambal ni sangat pedas. Ambil sikit dulu. Ada 600 anak tangga. Tinggi gila. Aku tak dapat whole frame. Tengok dia sendiri dah bawa motor dia. Restoran dia betul-betul menghadapi pantai lah. tidak banyak pengunjung. View dia masuk-masuk ni, servis sewa motor. Sebelah ni info pasal Starlink. Hampa minta breakfast, kat sini lah mereka serve. Ni bilik ayak dia geng. Ni buah passion fruit ni. Part-part ni motor kita. Wah, memang havoc lah. Nasi bakar. Bakar. Katupa. Saya tidak makan babi. Rimpit-rimpit aku jalan weh geng. First time aku tengok sate babi. Rumi. Kita cubalah ketupat kosong dia dulu. Tak pernah aku dengar lepat ayam. Dia memang babaeng, dia boleh. Cheese. Wah. Ais kacang dia ada cheese. Sumpah lah ayam kan. Bos sikit lah cabai. Laksa Timor Leste. Sangat mahal lah kat sini. Geng, dah sampai KLIA. Tapi hampa tengok keliling aku. Punya lama aku tak pernah tengok airport KLIA kosong macam ni. Keadaan macam ni sangat tak common untuk KLIA sebab krisis tengah memuncak. Keadaan dunia yang makin tegang. Peace talk between US dengan Iran pun dah fail. Senang kata dunia tengah bergegar tapi travel mission tetap buat kerja gila dia. Macam biasa. Aku pilih untuk terbang ke satu negara yang paling mudah, yang boleh kata baru start bernafas lah. Satu beg je kita bawa. Kita tunggu lama check in ke apa ke. Online check in. Lepas tu masuk kat immigration. Sambil kita jalan pergi kat gate kita G8. Aku nak cerita sikit pasal negara yang kita nak pergi ni. Bekas koloni Portugis. Pernah jadi sebahagian daripada kepulauan Indonesia. Start tahun 2002 baru dia jadi negara yang independen geng. Ramai yang duk fikir negara Korea Utara ni negara yang paling tertutup kan. Tapi pada hakikatnya negara yang aku nak tuju ni dia terima pelancong lagi sikit daripada rejim Kim Jong-un. Tengok gaya macam flight akan kosong gila lah. Punya tak ramai. Dulu kalau nak pergi negara ni at least kena ada RM5,000 lah paling murah. Dan flight nak pergi negara tu dia ada direct flight daripada Bali Indonesia dan Darwin Australia sahaja. Tapi thanks to Batik Air, sekarang ni kita dah ada direct flight ke tempat tu. Kebetulan ni baru-baru ni Batik Air buat satu promotion dan aku dapat tiket 2 hala pergi ke negara ni dalam RM1,200 plus. So gang, let's go to Timor Leste. Jom. Geng, itu dia. Kita dah landed dekat Timor Leste. Thanks again to Batik Air lah. Memang satu peluang yang sempoi. Wah, Presidente Nicolau Lobato, Aeroporto Internacional. Cantik lah. Flight dia tak banyak. Cuaca dia memang cerah lah. Suhu lebih kurang 23 Celsius. Wah, cantik lah dia punya persekitaran macam taman. Timor Leste ni satu negara yang masih membangun. Kalau hampa pergi time aman, time dia biasa-biasa pun dia kira boleh kata masih bergelut untuk basic needs for tourism lah. Sebab hampa tengok dia punya infrastructure dia masih rapuh, sistem dia pun tak matang sangat, public transport dia pun tak banyak. Kita pula pilih nak masuk sini time waktu krisis tengah peak. Memang sempoi ya. Oh, depan ni dia ada visa on arrival, tapi kita Malaysian kita visa free. Tak payah bayar. Untuk orang lain $30.
Geng, kita dah keluar dah daripada immigration, daripada custom semua. Kat sini depan ni hampa tengok boleh beli SIM card. Tapi sebelum aku proceed nak beli SIM card, aku nak abang sikit kat hampa. Dekat immigration dia sangat senang. Dia check pasport kita, visa semua tak payah. Last year Timor Leste diiktiraf sebagai satu negara ASEAN sampai dia punya diplomat semua menangis semua tu kan, insiden tu. Sejak tu kita tak payah bayar dah. Cantik kat situ. Lepas tu untuk custom, hampa kena buat declaration. Walaupun tak ada bag macam aku, satu bag pun kena buat declaration. Kalau boleh hampa buat pakai link yang aku letak dekat description ni. Sebelum mai pun boleh buat dah, sebab kat sini confirm hampa takkan ada internet kan, dan wifi dia pun kita tak tahu macam mana. Tapi kat situ daripada PC semualah, hampa boleh buat dekat situ. Tapi kalau senang, buat dulu, ambil dia punya QR code, lepas tu scan je kat sini. Senang kan? Okey, sekarang kita proceed pergi beli SIM card. Jom. Geng, aku pilih nak beli dekat Telemore sebab dia kata connection Telemore ni masuk kampung-kampung semua still padu, and kat sini dia ada plan unlimited untuk 10 hari $15 lah. Walaupun kita duduk 12 hari, 2 hari saya kita tengok lah macam mana. At least for now ada internet. Ada lagi dua company lain kat sini, Telkomsel dengan Timor Telkom. So hampa check sendirilah. So far dia kata Telemore ni bagus lah, ataupun ambil Telemore. Ni harga dia. Aku letak jugalah harga dua lagi plan yang ada dekat sini. Okay, sekarang ni kita kena cari jalan untuk masuk ke dalam. How much is for Datera Villa Vet? Villa Vet. $15. Just a moment ya. Let me check. Okay, kita check dulu. Geng, bila nak masuk center ni, apa kita perlukan? Duit, betul tak? Okey, bila cakap saya duit ni, kat sini depa guna duit USD untuk transaksi besar-besaran, bukan setakat besar-besaran lah secara umumnya. And at the same time, depa juga ada shilling depa yang nama dia centavos. Okey, ni denomination dia. And ikut cuaca dia pula, hampa tengok matahari terik depan mata aku, mungkin pikat pukul 12 ke kan. Tak ada ah, ni baru pukul 8. Bayangkan pukul 8 dekat sini dah macam ni dah. And timing different pula. Timor Leste ni 1 jam cepat daripada Malaysia. Macam kat Malaysia lah ni pukul 7 pagi, kat sini 8 pagi. Geng, duk pikat lama macam mana nak masuk hotel aku. Okay, since ni first time kita masuk ni semua tu. Yeah, I'm from Malaysia. YouTuber. Yeah. Thank you. Sambung balik. Since kita baru masuk dekat sini, kita tak tahu apa pasal tempat ni. Bolehlah first time ni kita ambil taksi dulu. Lepas ni pergi kat hostel, baru kita explore sikit. Dengan tak cukup tidur apa, jom. Taksi dia lebih kurang $15 lah untuk nak masuk ke hostel. Okay, inilah kereta dia. I put my bag behind ya. Okay. Aku kalau naik taksi ni aku suka duduk depan. Sebab apa, baru boleh buat satu macam bonding dengan mereka ni. Hi, bye. Ya. Timor Leste good for tourism? Yeah. Ya. Aku nak tengok macam mana satu negara yang baru membangun ni hadapi tekanan dunia. Adakah dia boleh sambung berjalan ataupun dia lumpuh sebelum baru nak start ni. Okay, kita tengok. How's the situation here currently? Ongoing crisis, ya? Timor Leste, it's okay. It's okay. Yeah. Petrol expensive? Yeah, 1 liter. $1.50. 1 liter is $1.50. Yeah. That's petrol. Yeah. Diesel? Diesel, I don't know. Timor Leste ni kalau hampa tengok populasi dia lebih kurang 1.4 juta plus macam tu je geng, tak ramai. Dan lebih kurang 97% daripada mereka ni beragama Katolik Kristian lah. 2% dia macam Protestan, dan balance 1% dia adalah komuniti kecil macam agama Islam, Buddha, ada juga agama Hindu, macam tu. And then nampak tengok bahasa kat sini, bahasa rasmi dia bahasa lokal yang dikenali sebagai bahasa Tetum. Tetum Yeah. And bahasa Portugis official yeah. Official language bahasa Portugis, tapi ada juga orang boleh cakap bahasa English bahasa juga. dengan bahasa Indonesia. Indonesia bahasa boleh dia. juga. Boleh juga, Okay. ya. Aku pernah terbaca news dia, Prime Minister negara ni dia abang kata mungkin boleh ada blackout untuk conserve energy daripada pukul 11 malam sampai 5 pagi. So far sekarang tak ada. Lampu masih jalan Masih jalan. So far abang ni kata masih jalan. So aku rasa okey lah. Bayangkan 6 jam malam time tidur tu kalau tak ada kipas apa kan, macam mana. Yang kita dah sampai hotel. Ini persekitaran hotel kita.
Kereta tak boleh masuk dalam sebab dia kata nak pusing lagi susah. Jom masuk. Ada rumah-rumah orang kat sini. Memang dapat betul-betul macam travel mission nak. Kena jalan sikit jugalah. Ni aku rasa rumah-rumah orang ni. This one Datera. Oh, wow. Push the door. Macam mana? Memang push the door lah. Wah, macam persekitaran kampung ni. Sempoi gila tempat ni. Cantik ah. Boleh sewa motor kot. Ada banyak motor aku tengok kat sini. YouTuber. Ya, YouTuber from Malaysia. Oh, Malaysia. Ya. Yeah. Bisa bahasa tak? Okay. Ni dapur-dapur dah. Lepas tu aku duduk dulu and register lah tempat dah. Ada kombucha welcome drink kita ni. Geng, bilik tak ready lagi macam biasa sebab pagi-pagi ni. Tapi kita freshen up sikit. Dah basuh muka, basuh gigi semua. Benda penting ni sunscreen weh. Sunscreen ni ramai hampa duk fikir kata ni kegunaan dia ni untuk tak mau pergi gelap. Actually tak geng. Ni untuk nak protect skin kita daripada skin cancer. Sebab sunlight lepas pukul 10 ni dia agak dangerous for your skin lah. So kita pakai sunscreen. Nak brand apa, hampa cari sendiri lah. Okay, so far aku tak ambil sponsor. Kita dah jalan keluar daripada hostel. So hostel check in nantilah bila balik lagi. Sebab kita ramai awal apa kan, macam korban tadi. Jom kita pergi jalan-jalan, pusing tengok jiwa dengan wajah sebenar Pekan Dili ni. Bila travel dengan travel mission ni, memang kita tunjuk betul-betul benda yang raw dan reality sebenar lah. Tak ada main tourist destination. Jom jalan-jalan sikit. Ada kedai Dobi satu kat sini. Kita cross jalan sikit. Macam ada kedai runcit. Jual makanan. Sebab tu bila travel dengan travel mission ni, memang aku pilih tempat-tempat yang dekat dengan rakyat. So kita boleh tengok sendiri macam mana kehidupan rakyat kat sini. Daripada area turis-turis kan. Ada kafe kat sini. Mahatma Gandhi. To lose patient is to lose the battle. Ada kedai makan satu kat sini. Ada kedai printing. Kedai runcit. Oh, barber shop. Kedai gunting rambut. Geng, nak gunting rambut kat sini $2 lah. Lebih kurang RM8. Okey lah, murah. Jom jalan lagi. Oh, kat sini kena jaga. Silap pergi letak kaki. Setiap tempat ni tak ada kop dia. Let's go further. Terus belah sana pula. Macam banyak benda happening kat sini. Macam kedai runcit kat sini. Kena masuk tengok ni. Kita masuk tak? Oh, barang keperluan asas. Kedai runcit kat sini. Okey, kita tak payah tengok banyak. Kita tengok harga beras cukup. Beras wangi. Kita punya kat semua ni beras wangi ni. Ada jasmine rice. Kita tengok beras wangi ni 10 kg. Jasmine rice ni harga dia berapa? Okey, yang besar ni yang 10 kilo ni $9.5. Yang kecil 5 kilo dia kata $5.5. Okey lah, kali 4 noh. Senang bagi kali 4. Minyak kat sini kalau hampa tengok yang ni 250 ml 50 sen. Ni $1 500 ml. Itu yang besar sikit 1 liter ni $1.75. Kat luar ni dia jual sayur lah. Senang lah orang nak beli barang masakan. Lawa lukisan ni. Tiap dinding ada lukisan. Lepas tu bahasa Portugal. Geng, untuk nak bergerak kat sini dari satu tempat ke satu tempat, kita boleh guna taksi. Tapi taksi is mahal. Obviously sangat mahal. Lepas tu kita boleh jalan. Tapi jalan kalau jauh sangat, kita boleh naik microled. Microled ni dia macam van taksi lah. Okay, and hello. Hello, hi. Stop microled yang dekat dengan hostel kita ni. Bila keluar hostel, jalan right side macam kita jalan tadi. Depan kita, mereka kata akan jumpa satu katedral. So inilah katedral dia. Kat sinilah sepatutnya dia punya station untuk microled ni. Katedral ni kita masuk dulu. Okay, kita check dulu boleh rekod ke tak. Sebab tempat beribadat. Tanya dulu. Sangat cantik lah mereka jaga katedral ni. Bersih. Kita boleh nampak orang duk kerja. Siap ada kereta mereka sendiri. Cantik lah. Seni bina yang cukup menawan. So dalam kita kena senyap sikit. Orang duk tengah buat prayers. Geng, macam wrong timing tu majlis funeral kat situ. So tak apalah, as long kita tak tunjuk muka siapa-siapa, okey je. Ni dia stop microled. Ni adalah duit shilling depa, centavo, 100 centavo bersamaan dengan $1. Untuk nak naik microled apa kena pakai benda ni lah. Aku tukar dekat hostel kita tadi. Sebaik depa tolong. Depa kata nombor 4. Ni ada nombor 4 satu. Thai besi. Thai besi. Ada tempat. Nantilah boleh tak? Ha? Ini boleh? Duduk sini? Bawah boleh? Boleh. Boleh ya? Yang kita duduk macam ni je dekat microled sebab tak ada tempat. Ada orang keluar boleh
je lah, ada tempat duduk sikit. Okay lah. Mereka pun malu, aku pun malu. Okay lah, kita duduk macam ni. Inilah brand local. I'm a YouTuber in Malaysia, from Malaysia. I want to take some video in the market. All of you are studying in college or school? I'm studying University Institute of Staff. What course are you studying for? Like which department? Yes, like health. Health. Yeah. Oh, medical. Yeah, but I'm nurse. I'm a doctor. Oh, you're a Medical. doctor. Yeah, Okay. medical doctor. This is my passion. Here in the sea, they have crocodiles. This one, no? Yeah. Crocodiles. Even in the sea. Yeah, yeah. Kau tengok geng, depan ni laut besar. Lepas kata ada buaya dalam laut. Kat sini memang famous lah buaya ayak masin ni. Aku perasan cara mereka stop mikrolet ni sangat unik lah. Mereka ambil duit shilling, mereka ketuk atas tiang ni macam ting ting ting. Lepas tu stop lah. Yeah. Lepas tu mereka bayar duit yang sama, betul lah? Yeah, kita bisa di sini habis itu. Bisa macam tu lah. Ya. Tekan Biasanya di sini cuma rusak. Iya. biasanya di sini Ya, habis sudah harusnya rosak. pencet di sini tapi rusak. Jadi orang pakai ini aja. Oh, pakai ni. Maksudnya dia punya krisis tu ada efek di sini. Iya, bensin aja. Oh. Cuma bensin aja. Oh, berapa benzin? Dulu berapa, sekarang berapa? Dulu $1, Aha, 15 sen. 1 liter. Iya. Okey. Sekarang sudah naik, sudah 1.5. Ada yang 1.6. Oh, 1 liter. Oh, naik. 60 sen, 65 sen. Oh, naik 40 sen jugalah. 40-50 sen jugalah 1 liter. 40-50 sen dolar lah geng. Kita kan di Timor Leste tidak ada bensin toh. Aha. Kita tunggu bensinnya dari negara lain. Contoh, negara mana selalu ambil? Iya, itu negara dari mana? Malaysia. No. Malaysia toh, bukan Arab. Malaysia. Ah. Sekarang masih perang toh. Oh, Iran. Iran. Oh, ambil dari Iran. Sama siapa? Amerika. Amerika. Itu kan minyaknya kan dari situ. Iya. Oh, so sini pun pakai minyak Iran jugalah. Iya. Ah. Tapi kan dia datang kan lewat apa? Lewat Indonesia dulu. Kalau Indonesia ditahan, kita Habislah. tidak bisa Oh, okey. masuk. Oh, okey. Faham. Adik-adik tu dah turun dah. Geng, kita dah turun daripada microlab kita. Turun-turun ni aku sendiri pun dah excited sebab tak sangka lah tempat yang aku nak main ni. Memang aku dah plan dah, tapi bila main ni dia lagi excited. Nama tempat ni adalah Thai Besi Market geng, local market. Hari ni pula hari Jumaat, dia akan lagi grand. Jom. Nampak orang jual pisang di entrance nya. Hello. So far orang sini friendly lah, banyak jual barang. Hello. Sorry. Banyaklah kedai dia. Aku sendiri pun tak tahu benda apa ni. Ramai buat apa ni. Oh, sayur fresh. Sini aku tak tahu siapa ramai kat situ. Buat apa ni? Dia aku rasa sayur-sayuran yang fresh ramai dari ni. It's a fresh vegetables. Yes. Where it come from? Mobisi. Oh, Mobisi. Oh, okay. So you come here, you will selling. Oh, you will buy. Okay. After that we will sell. You sell. Oh, okay. Kat sini kita ada beans. Banyak sayur-sayuran. Ya. Sebab tu orang duk crowded kat sini untuk nak belilah. Oh, dahsyat. Okay, kita jalan lagi. Macam local market lah kat sini. Local produce market. Tempat travel mission masuk ni selalunya hampa tengok takkan ada foreigner. Ada orang jual slipper kat sini, baju-baju, slipper lagi. Mesri, makasih Mesri. Hello. Kayu-kayu api pun mereka jual kat sini. Wah. Kacang. Yang aku tengok orang sini semua memang baik-baik sangat, friendly lah. Okay, kita mai singgah kat sini, mereka tegur, sembang dengan kita. Hello semua. Hello. Sangat baik, sangat friendly. So market ni untuk barangan lokal ya? Ya. Boleh follow dulu.
Subscribe Travel Mission. Situ saya nampak itu ayam terjual kah? Ya, jual. Jual lah. Sekejap pergi tengok. Wah, ayam kampung. Mereka jual, mereka ikat kat tepi ni. Ini semua masyarakat Dili yang friendly geng. Weh, mana yang established? No sa naman niya atau tayo ni merkado. Hello, hai. Berapa satu pinggan? 1.5. 1.5 dolar. $1 sekitar centavos. In centavos how much? 125. $2. Oh, senang. 200 centavos. Satu ya? Oh, okey. Thank you. Geng duk sembang-sembang ni di pemai ajak duduk. So ni abang ni umur 55 tahun tapi nampak muda. Muda ah. Makanan tradisional orang Timor Leste apa? Zagun, Ha. singkong. Singkong? Apa tu singkong? Ini daunnya mas. Coba, ini daunnya. Ah, daun punya. Okey. Sayur tu okey. Jagung, singkong, ubi. Ada beras lokal juga sini. Ya, sini ada. Tapi tadi saya nampak dekat kedai ada beras wangi, itu import ya. Ya, impor. Kalau beras wangi itu impor. Nah. Cuma yang tidak impor itu hanya beras lokal. Beras lokal. Nah, disebut ini padi. Tanam sendiri. Abang nama apa? Simon. Simon. Nizia. Mira. Saya Michael Jackson. Boleh panggil saya Jackson. Ya. Kenal gak tu Michael Jackson? Bukanlah. Saya Prabu nama saya. Prabu. Oh, Prabu. Muslim enggak? Hindu. Kalau mati tidak dikubur. Saya Ini bakar. percayaan saya ditanam, dikubur. Saya dikubur ya. Selalu Hindu dibakar. Saya ditanam. Hindu, Buddha selalu dibakar. Dibakar. Tapi saya punya family tradition saya dikubur. Oh, dikubur. Ditanam ya, ditanam. Itu masak apa? Nasi. Itu. Tin itu. Itu. Tin itu. Tin itu. Kalau bahasa Indonesia masak nasi. Nasi. Kalau Timor Leste bahasa Tetun tin itu. Tin itu. Tin rice. Hello. Kita dah bercampur dengan orang lokal. Okay, masak nasi. Boleh tengok kah? Oh, masak nasi. Ya. Truk ni baru sampai daripada Ailio. Tak tahu tempat Ailio ni. Distrik Ailio. So tengok ramai duk turun daripada situ dengan ada sayur-sayuran semua. Thank you bagi saya duduk. Thank you. Okay, thank you. Satu kali lagi. Thank you. Jumpa lagi. Bye. Nanti saya jalan lagi, pusing lagi, okey? Alright. Dahsyat lah. Hospitality yang bagus. Nampak aku turis tapi nasib baik lah kita boleh cakap bahasa Melayu senang. Kat sini pun ada buah-buahan. Kat sini dia jual slipper, bag semua. Senang kata macam abang tu abang, semua benda lokal dekat Timor Leste, macam tanaman semua boleh dapat kat sini. Sebab tempat-tempat macam Mobis semua tu macam tanah tinggi lah, macam Cameron Highland. Kat situ sayur-sayuran segar dia semua akan turun mai jual kat sini. So mostly everything here is fresh. Hello. Apa ya? Pinang. Oh, Pinang. Oh. Ini semua pinang ya. Pinang. Ah. Pinang sirih. Pinang sirih untuk dimakan. Ya. Makan sirih. Sangat friendly lah. Dia lebih kurang barang-barang yang sama jugalah. Apa dia keringkan ni. Oh, kat sini ada ubi macam-macam, ubi kayu. Semua section ubi, jantung pisang, benda-benda yang healthy semua ada kat sini. Market ni tempat mak aku suka ni. Di belah ni pula. Oh, ni jual daripada lori itself. Minuman apa? Oh, es campur. Ais campur. Berapa satu? 50 sen. Only one. Thank you. Ni lori-lori ni jualan fresh lah. Bawa barang daripada Mobis, tempat-tempat macam tu, betul dia jual terus. Geng, kita jalan pusing kat luar saat. Kalau tak ada apa, kita boleh pergi ke next destination kot. Jom. Geng, dekat ujung tu aku nampak satu benda yang selalu juga kita tengok. Ya, Malaysia. Awas tu berapa lama di sini? Baru hari ini, first day. Ni ayam abang jual ya? Ya? Jual ya? Ya, jual. Ni ayam kampung kah? Ini broiler di Malaysia itu ayam potong. Oh, okey, sama dalam semua broiler. Itu dalam itu yang metan itu. Boleh masuk ya? Ya, masuk. Lihat. Hello. Hai. Kat sini penuh ayam. Ini ayam apa bang? Timur. Kampung. Ni broiler. Apa beda? Harga berapa ini 1 kilo? Yang ini $8. $8 1 kilo. Broiler? 7.5. Oh, okey.
Okey, kita tengok abang-abang kat sini. Dia duk main satu game. Ini game apa abang? Game bingo. Bingo. Wah. Ni first time nampak orang main betul. Oh. Tu ikut nombor tu. Ya, nomor 3. Nombor 77 lah. Nombor 3. Nomor stres. Nomor tristi. 73. Sambunglah. 73. Ini abang pakai itu jagung kah untuk main? Ya, jagung. Untuk pasang. Untuk pasang ah. 72. Ni tempat-tempat di pemain entertainment lah. Sini pun ada, sini pun ada. Lepas tu market ni macam dah tutup dah ni. Jual makanan ya? Jual apa? Makan apa? Nasi. Coklat. Nasi apa? Coklat. Nasi coklat. Tim lokal punya. Ya. Ni market apa? Ikan. Ikan. Oh sudah tutup. 24 jam. Mana ikan tak ada rasa ini? Berapa? Nasi bilang. 50 sen. Geng dah keluar daripada situ. Kita jalan-jalan sikit lagi sebelum kita nak pergi ke next destination. Betul-betul local life lah. Apa boleh nampak budak-budak sekolah. Oh, Ace Kelapa. Macam ada kedai kasut dan bagai lah kat sini. Kedai pakaian. Ni kira area Thai besi lah. Dia ada bagi feeling setinggan Kenya yang kita pernah pergi dulu kan geng. Tapi tu lah, bila mai tempat-tempat macam ni, usually media akan cakap tempat-tempat macam ni bahaya, orang-orang dia ni semua tu. Tapi hampa tengok sendiri kan, semua orang lokal sangat baik. Aku dah jalan sampai hujung ni, kedai semua lebih kurang kedai yang sama dan dah tutup. Aku rasa kita patah balik, kita pergi ke stop Microlake tadi. Geng, aku dah sampai ke stop Microlake dekat belakang ni. Tapi sebelum aku belah dengan cuaca panas macam ni, aku rasa kasut kita ni tak boleh pergi lama. Kena beli slipper satu. Salang-alang nak beli slipper ni kita beli kat local market lah, support orang lokal. Tapi at the same time kita tengok lah pricing macam mana. Okay, jangan bagi kena scam je. Masuk balik sebab aku teringat orang jual slipper tadi. All same price. How much? $1? $1. Okay. Thank you. My size no? Big size? I don't have. Me? No? 11. Nampak saiz 11 tapi kecil. Tak apa, kita pergi sana. Oh. Kena buka kasut cuba jugalah ni. Okey dah kot ni. Ini boleh bos, tapi final price berapa? 1.5. Satulah. 1.5. Boleh lah 1.5. Okey. Okay, mula-mula pi tu dia kata $5. Memang nampak turis lah. Lepas aku buat macam tak mau beli, dia kata $3. Last kali kita minta 1, dia bagi 1.5. Sebab ada kedai sebelum tu dia minta $1, tapi itu semua slipper kecil. Tak apalah 1.5 boleh lah. RM6. Okey lah. Okey, jom. Di stop Microlake. See you bye ya. Sempat lagi orang teguk sebelum kita nak belah. Jom. Microlake ni kita boleh tanya. Boleh naik lah kat sini. Halo. Bahasa. Boleh bahasa. Bisa. Oh, sini kalau bahasa Melayu, bahasa Indonesia mudah ya, mudah. Nama siapa? Aldi. Ni abang nama siapa? Thomas. Oh, okey. Tunggu penuh ya. Tunggu penuh baru jalan. Kita lihat di sana jalan kita. Oh, kita yang seterusnya, yang tu dulu ya. Okey, faham. Oh, ikut turn ya. Untuk ada lagi Microlake lain. Tak apalah, kita dah secure front seat kat sini. Okey. Lori air lah. Abang ni kata area Thai besi ni dia ayak dia tak banyak. So dia akan dapat supply ayak macam tu lah. Pakai lori tangki tu. Geng, nampaknya yang 04 tu untuk kita nak pergi area Thai besi tu. Sebab yang tu kat lokal kan. So bila balik ni, dia drop balik dekat katedral kita. So dari sini aku tengok, check dekat Google Map, dia lebih kurang 15-16 minit jalan je. So aku rasa kita better jalan lah untuk next destination. Jom. Sambil jalan kat park ni kita boleh nampak lah youngster semua tengah berehat kat sini. Just duduk lepak-lepak.
Geng, sambil jalan nak pergi next location ni, setiap kali aku pergi negara-negara macam ni, aku tunjuk keadaan mereka ni, kita rakyat Malaysia bila tengok benda-benda macam ni, kita kena betul-betul bersyukur lah lahir dekat Malaysia, hidup dekat Malaysia, semua tu. Mereka ni bukan masalah duit, yang tu nombor 2. Tapi bila ada duit pun, mereka punya facility sangat terhad. Aku harap kau boleh nampak benda tu. Destinasi seterusnya dah dekat dah. Geng, daripada culture kita beralih ke sejarah. This is Timorese Resistance Archive and Museum. Setiap dinding kat sini daripada lekat pasal sejarah lah. Cuma bahasanya bahasa Portugis. Kita tengok pi lah sikit-sikit kan. Alang-alang dah sampai sini, jom. Geng, sorry geng, aku lupa check. Aku ingat museum depa ni free. Rupanya dia $5 weh. Aku rasa macam untuk kita ni and my Timor Leste ni, aku tak apalah, aku boleh baca dekat Google je sejarah dia, senang kata macam tu. Untuk orang-orang yang betul-betul minat sejarah, bolehlah hampa nak masuk, tapi ada entrance fee dia. Okey, hampa take note. Walaupun aku dah terlepas penat dah jalan mai jauh-jauh, tapi kena bayaran. So tak apalah, jom. Geng, kat sini aku nak mai tunggu dekat stop Mikrolet, jalan daripada museum tadi. Kita tanya kawan ni, dia pun cakap hi lah dekat kita. Hi, I'm Nona. I'm from Timorese. Nice meeting you. Okay. Orang sini boleh kata sangat friendly lah depan ni. Geng, kita dah tengok cultural side of Timor Leste, masyarakat dia kita dah tengok. Okey, kita tengok sikit modern side dia. Ini adalah Timor Plaza, shopping mall terbesar di Timor Leste. Kita masuk, kita tengok sikit lah. Ada merchandise apa kat sini. Kedai-kedai handset lah. Dia macam kompleks lah, bukan shopping mall. Kedai baju, kedai mainan, kedai peralatan sukan, JDI Sport Station. Bukan sport lah, pakaian juga, slipper semua ada kat sini. Ini kita nak tengok sepintas lalu je geng. Wah, shopping mall terbesar di Timor Leste. Bukan Dili sahaja geng. Dalam shopping mall terbesar ni, apa tengok lah berapa tingkat je ada. Tingkat yang kita duduk ni, itu tingkat atas ada 1, tingkat bawah 3 tingkat je lah. Geng, aku tak sure lah, dari tadi aku duk tengok kat sini, kat tempat MoneyGram ni selalu queue lah. Punya ramai duk queue kat sini. Alang-alang ramai ni, jomlah pergi tingkat 3 sekali. Wah, food court. Ada makanan apa kat sini. Tea time, Kung Food. Banyak lah geng. Kira nak apa je boleh makan kat sini. Geng, rupanya third floor ni dia macam office, dan fourth and fifth floor ni hotel punya, sebab dia ada hotel Timor Plaza dekat sini. Kita turun balik lah pergi tingkat 1. Kita keluar dulu. Okay, geng, keluar ni kita boleh nampak Burger King kat sebelah situ. Lepas tu kat sini Gloria Jeans ada. Jalan lagi, ni tempat macam high end lah untuk Dili. Kedai makanan healthy. Wah, depan ni ada lagi satu mall, Dili Central Mall. So secara umumnya ni adalah area high end lah dekat Dili dan untuk Timor Leste juga. Tu je dekat sini. Okay, next aku rasa kita balik hostel dulu. Kalau boleh cari makan dulu. Sehari pukul 5 baru kita keluar balik. Area ni mau tahu lah makanan dia, apa tengok lah. $7, mie ni $8. Geng, sambil jalan-jalan nak balik ni, bertuah lah aku hari ni dapat jumpa dengan Malaysian seorang, Abang Rao dekat sini. Hello brother. Welcome to Timor bro. Bukan sekadar Malaysian lah, kami boleh cakap bahasa Tamil juga. So sekarang ni alang-alang nak pergi makan, Abang Rao ajak kita makan dekat satu kedai yang dia kata sedap. Kita ikut dia. Jom pergi makan. Okey. Kedai ni nama dia Tejas Indi Timor Restaurant, Pantai Kelapa. Tukang masak dia nama dia Abang Ramesh, tapi masakan dia makanan Indonesian. Okay geng, ni Abang Ramesh kita. Dia daripada Kerala maksudnya. 12 வருஷம். Wah, geng kadal சாப்பிடுறாங்க. ராவன் தான் கூட்டு வந்தாங்க. Wah geng, 12 tahun jugalah bisnes dia dekat sini. Okay, kita cuba makanan. Okay, kita pilih makanan ni. Kumbit ayam ni satu, sayur ni, nasi putih dengan sambal cukup lah. Abang ni kata sambal ni sangat pedas. Ambil sikit dulu. Bakar dulu lah dengan nasi ni. Tengok pedas gila lagi. Mungkin ambil satu titik sambal untuk satu suap nasi kot. Jom kita makan. Geng, baru keluar daripada kedai tu nak pergi ke next destination. Makanan tadi aku tak tahu lah geng. Honestly aku memang bersyukur lah
dengan benda-benda yang aku dapat ni, rezeki yang aku dapat ni. Abang Rao tadi dia tolong bayar untuk makanan aku, dikira belanja. Aku asalnya aku minta nak belanja dia, tapi dia pula belanja kita. Tak tahu macam mana aku nak abang, tapi sangat baiklah dia. Dia ada satu bisnes kat sini. Kat description pun aku ada letak link video dia, program mereka dengan embassy. Boleh tengok-tengok jugalah. So kita ucapkan terima kasih dekat Abang Rao. Thank you so much. Bukan setakat tu, dia bagi nombor dia. Dia kata sangkut kat mana-mana, call je. Dia main tolong. Baguslah macam tu. Okay geng, next destination kita ambil microled lah. Apparently ada satu tempat ni dia turunkan aku, dia suruh aku ambil microled lane nombor 12 pula yang straight ke Cristo Rey lah. Sini tak kisahlah geng, dia macam lebih kurang RM1 je journey tu. Okey lah. Cristo Rey. Ya. Geng, tempat terakhir kita ni satu tempat yang sangat ikonik dekat Dili ni. So kita dekat kaki bukit Fatu Kama, and depan kita ada 600 anak tangga. Untuk nak sampai tempat tu kita kena panjat benda ni. So ni bukan sekadar aktiviti tourism, aktiviti nak test stamina kita. Jom jalan. Tinggi patung Cristo Rey ni bukan sekadar monumen penting kat sini geng. Dia macam daripada sini hampa boleh nampak the whole Timor Leste, whole Dili. So orang sini percaya dia macam memerhati dan menjaga bandar Dili lah. Tu cerita dia. Tinggi gila, aku tak dapat whole frame. Geng, lepas dah sampai dekat Cristo Rey ni, aku ambil peluang ni just untuk tengok-tengok lah kecantikan alam ni sorang-sorang. Aku tunggu sampai dapat sunset ni geng. Wah, memang cantik lah. Kalau hampa nak tahu, dekat Brazil ada satu lagi patung Christ macam ni. Tapi yang tu kira salah satu keajaiban dunia lah. Yang ni monumen penting. That's all for now. Let's go back. Ada macam-macam gerai kat sini. Inilah tempat-tempat lepak-lepak locals. Geng, mesti hampa pelik kan? Tiba-tiba macam mana boleh naik motor. Okay, kat depan ni Abang Rao kita. Macam mana kita boleh jumpa balik dengan Abang Rao? Okay, aku duk layan momen me time dekat atas tu sampai aku tak sedar dah gelap. Bila mai sini baru aku tahu microled dia lepas sunset dia memang tak ada. Aku pun dah fikir nak buat apa. Tadi abang bagi nombor, kalau apa-apa call dia. So aku call lah, nak tanya apa nak buat. Tengok-tengok dia sendiri dah bawa motor dia mai ambil kita. Aduh, bersyukurlah aku. Tak tahu nak berterima kasih macam mana kat dia. Thank you Narman Andri. Dia bawa main minum dekat satu kedai ni, nama dia Ocean View. Inilah kedai yang Abang Rao bawa aku main makan kat sini. Sampai tengok ni, tempat counter, live crabs available, lobster available, ada ikan. Okay, ni tempat dia. Memang satu tempat yang sempoi lah untuk sunset. Restoran dia betul-betul menghadapi pantai lah. Wah, sempoi. Kat sini kita ada dia punya signboard dia, Ocean View Beach Hotel and Aquatica Dive Resort. Maksudnya diving pun ada. Hello, hi. Can you tell me your name? My name is Ellie. Okay, so how long you have been started this restaurant? The restaurant is start on the 2000. How was the business since then? Up and down. Up and down. Yes. Krisis baru ni ada efek tak untuk bisnes? Ada. Dari segi macam mana? Tidak banyak pengunjung. Sebab itulah kosong ni.
Yeah. Yeah? Oh, okay. Okay, this one here, kita ada brother kita. Hello. Hello. Yeah, tell me your name. To My name is Shamim. Shamim. Yeah. Okay, we have one more brother here. Hi. Brother, tell them your name. I'm Rosie. Rosie. Yeah. Okay. Thank you for your hospitality as well. And this one is Bang Rao kita. Hai, He's always jumpa kembali there, aku always lagi. been there Ya. for us. Dia orang ni macam family baru aku lah dekat sini. Okay, thank you so much. Dah lah bagi makan free tadi. Sama dah jumpa. So, thank you so much. Wah, cantik sungguh hostel kita. Time malam. Aku pun tak tengok hostel lagi ni. Okey geng, apa-apa pun kita sembang pagi esok. Semua dah tidur, dah pukul 10. Aku pun mandi, lepas tu aku pergi tidur. Jumpa pagi esok, selamat malam geng. Jom. Selamat pagi geng Travel Mission. Baru bangkit. Hostel ni cukup lawa weh. Inilah view dia masa masuk ni. Tepi ke kanan dia. Kat kanan ni kalau hampa tengok, mereka ada juga servis sewa motor. Satu hari $15 dekat sini. Lepas tu, Hostel Datera Villa Verde ni, benda yang aku suka dengan dia adalah nature. Macam-macam pokok bunga. Tengok bunga orchid pun ada kat sini. Macam buah nona je. So, banyak lagi tanaman. Ni salah seorang staff dia. Hello. Jangan malu ya. Ya, saya tidak malu. Tidak malu. Baik. Nama saya Juna. Juna. Ya. Okey. And then seterusnya bila datang hostel tu terus masuk sini. Ni dapur. Hampir aku tunjuk lagi ya. Okey. Kat sini dia akan ada semua jenis. Oh, Karibu welcome. Ni Kenya ni. Dia ada semua jenis tour dekat sini. Detail-detail yang hampa boleh baca kat sini. Bila masuk tu kat sinilah depa bagi kita duduk dulu, lepas tu depa akan bagi welcome drinks. So kita akan buat prosedur check in semua dekat sini dan depa juga ada brosur-brosur untuk nak pergi tempat lain lah macam biasa. Bila keluar sini, first thing aku nak tunjuk adalah dapur depa. Okey, banyak kemudahan depa sediakan kat sini. Okey, salah satunya hampa tengok yang paling basic, air ni boleh refill bila-bila hampa nak. Kalau nak air panas, boleh boil sendirilah. Kat sini ada kettle dia. Dan selain pada tu hampa tengoklah ada microwave, tempat masak, ada juga makanan-makanan yang mereka sediakan dekat hostel ni. Hampa tengok vegetarian chicken fish tu dia mai dengan nasi, salad dengan chicken ke fish ke dengan vegetarian lah. Hostel ni satu benda yang bagus adalah breakfast dia free. Daripada menu ni hampa boleh pilih, hampa boleh habaq kat depa akan sediakan pagi-pagi tu. Ada kemudahan macam gelas, pinggan, semua hampa boleh guna dekat sini. Dah tengok dapur dia, jom kita kenalkan diri dengan staff-staff yang bantu memudahkan kerja kita. Hello everyone. Welcome to Datera Villa Verde. Okay, what's your name? My name is Tina. Stina, My name is Rosa. Rosa, My name is Juna. Juna, My name is Meliana. Meliana. Okay, thank you so much for your service. Welcome. Thank you, brother. Thank you, sangat membantu, sangat membantu. Oh, ni semua tempat basuh dan bagailah bahagian belakang. Hidup sini memang tenang. Kat sini, wah, ada apa ni? Oh, kandang itik. Oh, itulah kandang itik ni pak. Kat sini ya, the best tu. Ada banyak arnab kat sini. Hampa tengok. Jangan takut, jangan takut. Kita kawan. Warna kelabu. Ni seorang lagi. Di tepi lagi. Hampa tengok ni area untuk kalau nak makan ke, nak santai-santai ke. Inilah tempat dia. Ada banyak tempat untuk rehat kat sini. Dan salah satu tempatnya adalah kat sini. Kat sini ada lagi brosur. Sebelah ni info pasal Starlink. Okey, depa ada wifi dan wifi depa ni sangat laju geng. Padu. Aku dah guna dah, memang best. Ada juga info-info tentang tanaman Timor Leste. Depa ada bela ikan yang kecil-kecil kat sini. Lepas tu kat sini hampa boleh ambil juga air. Tong sampah dia hampa tengok depa pisahkan untuk cans, untuk eco bricks, paper, plastik. Inilah halaman yang aku tunjuk malam semalam geng. Memang cantik lah. Tak kisah malam ke pagi ke, dia memang cantik. Pokok-pokok teratai dia, tumbuhan menghijau dia. Aduh, memang nice lah. Kalau hampa minta breakfast, kat sinilah mereka serve. Hampa boleh makan tang ni. Belakang tu masih lagi orang duk buat lagi kot renovation. Mungkin nak tambah lagi projek. Kat sini hampa tengok ada tempat itik, kolam itik ni. Banyak ke itik dia. Hidup bersatu dengan alam. Kita yang duduk dekat bandar ni, bila duduk hostel-hostel macam ni,
Boleh lah rasa sikit suasana kampung dia. And Timor Leste ni masih preserve lagi suasana-suasana macam ni. Bukan dekat bawah ni je tempat rehat dia, kat atas pun ada. Bunga raya. Naik atas dulu. Kat sini kawasan lapang lah. Macam ada yoga mat, boleh buat yoga ke. Dan ada hammock kat sini, boleh rehat-rehat. Kipas pun ada, geng. Daripada sini view hostel pun memang terbaik lah. Payung sikit gambar. Sebelah sana semua kampung. Hostel kita ni tengah-tengah penempatan orang kampung. Dia bukan tempat tourist area. Dah tengok common area, kita akan pergi tengok bilik kita. Lepas tu kita akan pergi tengok bilik ayak yang sangat-sangat unik. Jom. Okay, biar turun tu. Kat sini lah bilik kita. Bilik dorm lah. Sebelum masuk tu, hampa kena baca ni. To avoid unwanted guests, please keep the door closed. Maksudnya sentiasa pastikan pintu tertutup. Inilah bilik kita. Hampa tengok ni. Katil bertingkat. Lepas tu ada macam locker. Kita dapat katil hujung ni. Tapi sedih sikit lah katil atas. Tapi tak kisah sangat. Sebab aku nampak macam ada plug point dekat situ. So senang. And at the same time dia ada tempat kita nak letak barang kat sini lah. Tapi kalau hampa expect locker yang berkunci, memang tak ada kat sini. Okay, jadi valuable, jaga betul-betul. Ada aircon, so jangan risau. And so far aku tengok mereka tak cakap tentang blackout apa benda ni. So far okay lah. And lampu, kecerahan dia lebih kurang macam ni je. Nampak ni, kena 25 darjah aircon sini. Bila keluar ni, tempat cuci tangan. Ni yang sangat-sangat excited aku nak share dengan hampa. Aku nak tunjuk kat hampa. Ni bilik ayak dia, geng. Hampa tengok. In between of nature ni. Sangat bersih. Tandas pun tandas duduk. Kita ada hot water tau. Ayak panas. Semalam aku main malam pukul 10 pun hot water functioning. Tengok dalam bilik ayak ni. Pokok-pokok dah ada. Ni pokok passion fruit ni. Ni buah passion fruit ni. Sambil mandi boleh makan. Memang cantik lah. Tempat gantung semua siap ada. Dan sangat bersih dan sangat sempoi lah hostel ni. Satu lagi important facility aku tak tunjuk kat hampa. Jom. Dia kena masuk balik kat tempat tadi. Bila masuk ni aku lupa tunjuk tadi. Dia persediakan satu peti sejuk. Kita boleh letak barang kita kat sini. And then kat dalam tu ada washing machine. So ada laundry service juga dekat sini. Sekali buat $4. Bagi aku okey lah, not bad. Kalau ada banyak pakaian memang worth it lah. Secara overallnya aku sangat happy lah duduk kat hostel ni. Kita ada kerja editing sikit. So kita akan relax dekat hostel ni, buat editing dekat area-area ni. Kita enjoy hostel ni. And kita punya berita baik, geng. Orang yang duduk dekat katil bawah semalam dah check out hari ni. Since kita ada satu lagi malam kat sini, kita akan pindah ke katil bawah. Geng, kita punya dewan dekat Dili semalam. Cukup istimewa lah. Aku tengok rakyat mereka semua sangat baik lah, geng. Tapi kita boleh survive sangat dekat sini dengan bahasa Melayu lah. Sebab ramai kat sini mereka boleh cakap bahasa Indonesia. Tapi dari segi budaya dan praktis keagamaan dekat gereja semua, aku tengok kebanyakannya follow ikut budaya Portugis lah. Sangat baru untuk aku yang tengok buat first time. Sebab apa? Orang-orang dia muka Timoris tapi dia punya culture Portugis. Something new. Geng, editing kali ni main pakai handset je. Kita dah edit video, kita kena buat QC, potong-potong sikit, tambah maklumat semua. Tengah ada buat Nepal episod 2. Sekarang masa nak upload lah. Nasib baik hostel ni wifi dia not bad lah, boleh gagah. Geng, hari ni Sabtu malam ada night market dekat sini. So aku nak pergi sana dengan geng-geng hostel juga. Sebabkan kita punya uploading masih 21%, aku kena tinggal handset kat sini. Mali, boleh tolong tak? Jadi saya bawa keluar, dia akan putus di situ. Dah taruh di sini. Selamat ya. Taruh apa? Ponselnya. Ya tulangku. Boleh ya? Ya boleh. Boleh. Terima kasih. Bye-bye. Okey, ni 4 motor dah ready dah. Boleh? Okey, ready. 4 ni motor kita. Motor Timor Plaza, right? Timor Plaza ya, night market. Ya. Yang ni satu kepala dia charge 2.5 USD lah malam. How many language you can speak? 4 language. 4 language. Yeah. Portuguese, English, Indonesian, and Telugu. Wow, great. Geng,
Kami sudah sampai. Tempat motor kami sudah sampai. So kat sini pasar dia. Jom explore. Jom masuk. Wah, memang havoc lah. By the way, inilah geng-geng hostel aku. Hi, say hi to my people. Hey, hello. Hello. Yeah. Tony, say hi to my people. Hello. Inilah kawan-kawan kita yang kita nak explore market hari ni. Kedai first kita ni, kita tengok ada banyak kuih dekat sini. Macam bakar-bakar. Wow. Banyak jenis kedai kat sini. Ni apa ya? Nasi Bali. Nasi Bali. Ni Nasi bakar. nasi apa? Nasi bakar. Bakar. Hello. Hi, nice to meet you guys. Jumpa lagi. Kat sini ramai kita boleh jumpa. Ni kawan kita dari Sri Lanka. Dia jual nasi biryani kat sini. How much is it? It's $5. $5. Okay. I'll make around and come back. Sure. Ada dessert dekat sini, kek-kek, market yang evoke. Ya, mana Eka cinta What's this? FIFA World Cup Batina Irania. Oh, okay. Ya, saya transmisi Chicken. Oh, pork. Okay. Daging babi. Oh, ada Asisten konsert. Transandreta Jalan FIFA konsert World kat Cup ni sini. Wow. dihulsi. Tapi kebanyakan aku nampak macam daging babi lah. Okay. What is this? Ketupat. Ketupat. Same like Malaysian ketupat. Sama aja. Sama. Malaysia ketupat. Oh, okay. Sama ketupat. Ya, okay. Kedai nasi campur. Babi ya. Okay. Saya tidak makan babi. Wah, memang tak tahu nak pilih apa. Banyak sangat makanan dia. Macam ada tempat mainan semua. Theme park lah, small theme park. Memang ramai lah orang kat sini. Sebab antara things to do dekat sini adalah night market ni. Berimpit-impit aku jalan weh geng. Ada sate kat sini. Sate apa ni? Chicken. Okay. Ini? Beef. Ini sate babi. Okay, thank you. Sate babi geng. First time aku tengok sate babi. Chicken, beef, pork. Oh, nampak macam dah jumpa roommate kita. Rumi. I'm good. Yeah. Where you went? It was how it's called Delicious. It's a restaurant. Oh, okay. Yeah, it's like Timorese food. Well, it was good. Like it's a bit more pricey than what you have on the street, but it's fine. How you came here? I work here. You walk here. Oh, great. Buat satu pusingan. Sekarang ni kita kena pilih mana nak beli. First ni aku nampak macam ada kuih dekat situ. Ketupat sini pun kena rasa. Kita nampak ketupat dekat sini. Ketupat. Bagi satu berapa ya? Bagi satu. Okay, satu. Thank you. Okay, kita dah beli ketupat. Rasa dulu. Kita cubalah ketupat kosong dia dulu. Kita makan ketupat. Sama ya, ini ASEAN ya. Lemak ketupat kita sedap lagi rasa sebab dia lagi berlemak. Yang ni soft. Nampak kuih-kuih dekat sini. Boleh cuba yang ni. Satu berapa ya? 1.5. Ini apa? Lepat isi ayam. Oh, okey. Saya mau satu. Lepat ayam geng. Tak pernah aku dengar lepat ayam. Oh, ada tower kat sini. Kita tak main lah benda tu. Sangat susah lah. Nak operate kamera lagi. Solo trip. Aduh, jatuh pula. Lepat ayam. Macam pulut ayam. Pulut yang berintikan ayam. Jom. Pulut dia rasa pulut macam biasa. Tapi ayam dia buat bagi manis sikit. Macam tengok pulut udang kan. Lebih kurang tekstur, rasa semua lebih kurang sama. Cuma daging ayam. Ini berapa ya kek? 150 sen. Okey. Apa lagi aku nak makan ya? Kita tengok lagi lah. Dia memang babaeng dia boleh. Ais kacang pun ada. Ni pun nasi campur, goreng-goreng, waffle, tart, ais campur. $2.5. Okey lah, ais kacang pula. Kita try macam mana kat sini. Tempo agora tambah sedap. Air kelapa ya? Wah. Lain daripada Malaysia. Different. Malaysia, from Malaysia ya.
salmon está mostrando como telefone agora. Neta, ini atau saya suka ambil orgullo con entre produtos. Cheese. Wah. Ni macam ais campur. Ais kacang dia ada cheese semua sekali. Hello, hi. Jom kita mix elok semua, lepas tu kita rasa makanan dia. Wah, sumpah lah ayam kan. Masa mereka masuk ayak nyok semua tu aku dah agak dah. Mereka buat roti sekali. Wah, avocado sangat ayam. Kita cuba laksa Timor Leste pula. Laksa ayam ada ya. Satu laksa ayam ya. Oh, okey. Harga dia $3. Tapi kita bos sikit lah cabai. Abang Rau kata cabai sini pedas. Cukup cabai. Okey, kita mixing bagi padu cabai dia. Memang nice lah. Aku nampak pun nice. Laksa Timor Leste ni. Bayang kan? Tak macam laksa kita. Tambah-tambah laksa Kedah. Memang lari hijau. Boleh dekat sikit dengan laksa Sarawak lah. Tak. Kau tengok, ada telur, ada tofu, ada ayam, udang pun aku nampak tadi. Memang padu lah. Aku sama makan geng. Laksa dia memang sangat sedap geng. Kat sini tempat duduk dia hampa tengok random je. Ada tempat kosong kat mana, hampa minta orang bagi. Mereka takkan choke table macam ni, table family kami ke, kawan kami ke, tak ada. Ada kosong je masuk. Ini apa ya? Pancake. Okay, kita ambil sate ayam ni, cuba juga. Bawang rempah, letak kuah macam-macam kat sini. How much is this? Sini je ada tempat duduk letak api. Okay, skruwa sate ayam, skruwa ayam ke. Letak api lah. Wah, sedap lah rempah dia. Yang pedas ya. Memang layan lah. Geng, kita dah habis dah dekat sini. Secara rumusannya aku boleh kata makanan kat sini ni tak adalah makanan yang aneh untuk kita. Dia lebih kurang macam kita tapi mungkin lain sikit lah. Dan satu lagi aku notice makanan dia sangat mahal lah kat sini. Serius mahal. Untuk level pasar malam habis dekat $10 juga oh. Tak apalah. So, memang Timor Leste hampa kena standby lah benda tu. And satu lagi aku nak abang hampa, obvious lah kan, makanan sini tak halal lah. Okay, aku pun tak makan daging babi, daging lembu tak makan. Tapi yang ayam semua aku cubalah. Kawan kita ni walaupun tua-tua sikit tapi jiwa masih jiwa muda lah. So did you guys enjoy the food, everything? Do you like it? The food was fantastic. Yeah, amazing. And the people were great. People were great, yeah. Yeah, we met some nice locals, had a good chat. Yeah. It was all good. Yeah, it was brilliant. Lovely time, yeah? Yeah. So you didn't regret to come here? Yeah, whatever Yeah, no. The change of plan. Yeah, the change of plan was a good change. Yeah. It was a great idea of yours. Thank Or was you. it his? Whose idea was it? Lepas ni asalnya nak makan dinner dekat hostel. Tapi bila aku nak pergi market ni, mereka pun nak join sekali lah. So instead of accommodate satu motor, aku dapatkan 4 motor lah. So bayar masing-masing. How was your day today? Did you enjoy it? Day was pretty good. No complaints. Had a good time. What is the one different food that you tried today? Like it's the first time you eating today. Somewhere on a random street in Dili, I had a drink concoction where it was basically powdered Kool-Aid with ice and sugar and mixed in a blender. And you know what? It was pretty good and refreshing on a hot day. Yeah, exactly. Now let's go back. Oh, yeah. Geng, okay, kami pun duk tunggu kereta sekarang ni. Member aku kat belakang ni, mereka call yang driver yang mai tadi hantar kita naik motor tu. Mereka kata disebabkan nak hujan sikit, mereka bawa kereta. Very thoughtful, tapi bayaran masih sama lah. Masa mai tadi tu seorang $2.5 USD, balik pun $2.5 USD, lebih kurang $5 USD dekat situ. Okay, but we had fun. Mana satu mobilnya? Oh, di sana. Oh, besar juga. Geng, balik dah. Depan ni dah tutup lampu dah. Handset aku tak ambil lagi ni. Mana depa? Hello. Okey, pintu belakang ni buka. Merly. Anjing ni nama dia Panda. Panda. Merly. HP ku di mana? Okey. Dah dapat dah. Upload dia berapa dah. Aduh, sakit weh. Takkan dia duk stop tang ni. Rugi tinggal handset ni. Nak buat macam mana? Bila dia nampak je kucing kat sini, dia akan mesti maligan. Tak macam apa tengok. Aku tinggal handset dengan harapan upload tu akan habis sikit. At least bila aku jumpa 80% pun aku dah happy dah. Tengok-tengok dia duk stuck dekat 35% lagi, geng.
Tapi nak buat macam mana? Kena tempuh overnight, kena bagi run lah. Sebab esok ni geng, kita akan masuk pedalaman. Kat sini ibu negara Dili pun kalau internet slow macam ni, pedalaman silap-silap tak ada signal. Tu aku takut tu. Apa-apa pun, was a great day, more relaxing day. Sempoi dapat jumpa kawan-kawan baru. Untuk next episode, which is esok, kita akan ada episod yang lebih interesting. Jumpa lagi di Travel Mission Gang. Terima kasih sebab sentiasa bagi sokongan dekat aku. Selamat malam semua.